dua lagi kes yang telah pulih sepenuhnya dan dibenarkan pulang ke rumah hari ini. Itu jumlah kes yang telah pulih sepenuhnya dan di discharge sehingga hari ini adalah 15. 部长也说，我国已经连续三天没有新增确诊病例，目前维持在22宗。为了让民众更快、更精准地掌握到新冠肺炎疫情的资讯，卫生部今天跟 Doctor on Call 网站合作，推出线上医生免费为大家提供3个月的服务。Dengan platform ini, orang awam boleh mendapat khidmat nasihat daripada pakar perubatan keluarga, our FMS, Family Medicine Specialist, atau pegawai perubatan KKM melalui perbualan atas talian. 只要用手机、电脑或平板电脑登入 Doctor on Call 的网站，你就可以追踪新冠肺炎疫情数据、订购药物、预定时间或直接跟医生来个视讯通话。但要注意时间哦，因为线上医生傍晚5点就下班喽。